Okay, so Assalamualaikum dan selamat petang. Kita akan continue lah our lecture. Kita habiskan sedikit dua example tu dalam 3.4, that means system linear equation with three variable dalam chapter 3 dan sedikit pengenalan part 1 dalam chapter 4, topik 4 lah. So, sementara tunggu kawan you masuk, you boleh ready dengan nota. Okay, example 1 kita dah buat. So kita continue example 2 dengan 3. Satu T1. Okay, so untuk soalan nombor 2 ni, kalau kita tengok, dia bagi given in the question is matrix A, 1, 5, 1, 3, negative 1, 3, negative 9, 3, 7. Dengan matrix B lah. Matrix B pun dia bagi 1, 2, negatif 1, 3, negatif 1, 0, 0, 3, 1. Maksudnya 3 kali 3 lah. So in the question ask you find AB. So yang pertama lah. And then find A inverse. Okay. Yang kedua. Lepas tu ada word hence. Hence maknanya akan guna pakai apa yang you kira dekat nombor 1, nombor 2 lah. So hence means you have to use back. Okay, and then solve the following linear equation. So ini adalah nombor 3. So dalam satu soalan ada 3 soalan yang ditanya. Compared to example 1 yang kita discuss last week, dia hanya terus suruh solve kan. So solve tu maksudnya kita transfer dalam bentuk sistem linear kepada matrik dan turunkan properties dia dan guna pakai inverse matrik iaitu 1 over determinant A times adjoint A, dan dah dapat A inverse tu masukkan dalam properties dan selesaikan dapat X. Tapi untuk soalan nombor 2 ni dia ada guideline lah. Dia tak dia akan guna pakai apa yang you dah kira pada nombor 1 lah, that means AB multiplication dengan A inverse. So dekat contoh ni, nombor 2 ni kita takkan nampak kita guna adjoint lah. Cara adjoint matrix tu lah iaitu A inverse 1 over A determinant times adjoint A. Example 1 ni memang kita nampak lah kan. Okay, so kat situ kita tengok kesesuaian soalan tu. Tak semesti semua soalan kita kena guna adjoint matrix. Okay, sebab nanti kalau kat assignment, kalau you guna adjoint matrix tu, kalau soalan tak perlu guna, maksudnya you guna properties AB equals to KI, dan kena gunalah untuk mendapat markah. Walaupun you guna cara adjoint matrix tu, you dapat jawapan. Tu bezanya lah. So kita tengok kat nombor 1, kita cari dulu AB. Sebelum kita transfer sistem linear equation ni, jawab satu-satu dulu. So find AB. So find AB first. Okay, find AB first. You multiply the matrix. 9, 3, 7, 1, 2, negative 1, 3, negative 1, 0, 0, 3, 1. Okay, ni ulang sekali lagi. So samalah. 1 plus 6 plus 9. Jangan kerja, kena buat. Even though you can use calculator. Zero plus 9 minus 9 minus 0 minus 3 plus 3, 0 plus 9 plus 7. Okay, jadi you akan obtain 16, 0, 0, 0, 16, 0, 0, 0, 16. Okay, so daripada AB tu kita dah carilah AB is equals to this value lah. Okay, dah menjawab lah soalan pertama. Ni dia jawab. Okay, tapi daripada perhubungan untuk you dapat AB tu, you boleh keluarkan equation
that 16 times identity. So boleh tulislah AB equals to 16I. Okay, 16 times identity. Matrix of 3 times 3. Okay, soalan nak cari A inverse. Since that you dah ada equations of AB times KI ataupun dua matrix multiplications time property of KI, you takkan guna adjoint matrix lah untuk cari nombor 2 ni. Soalan nombor 2 adalah A inverse. So you akan turunkan properties ni. You darab sebab you nak A inverse. So you darab dengan A inverse both side lah. Satu step dia akan berulang. Okay, and then A inverse AB 16 A inverse I. So ini akan dapat identity times B. 16 A inverse times identity is A inverse lah. Okay, identity times matrix B dapat B. Okay, jadikan tajuk A inverse tu okay, A inverse equals to 1 over 16 B. So kita pun akan masukkan lah matrix B 1 over 16 times matrix B 1, 2, negative 1, 3, negative 1, 0, 0, 3, 1. Okay, jadi you darab masuk skala you akan dapat 1 over 16, 1 over 8, negative 1 over 16, 3 over 16, negative 1 over 16, 0, 0, 3 over 16, 1 over 16. Okay, so you dah menjawab soalan for A inverse. So ada beza lah kat situ, kita tak guna adjoint kan, kita pakai properties of AB equals to KI. Kita turunkan properties tu. Okay, ini kena tunjuk lah. Yang warna hijau ni, you have to show until you got this equation ataupun ini equation ni. Menurunkan properties tu. Kalau dah tahu, dah dapat I tu kan, but you have to time both side with A inverse. Okay, dah menjawab soalan nombor 2. Finish answering is for number 2. Sekarang kita nak hence, maknanya mengguna pakai for first part and second part to solve the following linear equation. So firstly is kita kena transfer dululah kita punya equation, 3 equation ni dalam matrix equation. Okay, so pergi kat next page, kita transfer kita punya matrix equation tu, kita system linear equation tu pada matrix equation. So, kita transfer, kita akan dapat 1, 3, negatif 9, 5, negatif 1, 3, 1, 3, 7, X, Y, Z, 7, 5, 1. Okay, so this is, if you see here, okay, 1, 3, negatif 9, 5, negatif 1, 3, 1, 3, 7, the coefficients for the variable X, Y, Z. Lepas tu matrix X, Y, Z dan matrix 7, 5, 1. Okay, kalau you tengok dekat sini, you nak tulis mula-mula matrix A. Let's say this is X, this is B. Mula-mula nak tulis matrix A. Okay, tengok dulu kat matrix A. Kita nak tulis matrix A, betul ke? Kita tengok dekat matrix A. Matrix A kita adalah 1, 5, 1, 3, negatif 1, 3, negatif 9, 3, 7. So katalah mana tulis kat sini, matrix A daripada soalan. Okay. Adakah matrix A tu sama? Tak kan? Kalau tengok kat sini, matrix A, dia punya row 1 adalah 1, 3, negatif 9. Row 2 adalah 5, negatif 1, 3. Row 3 adalah 1, 3, 7. Sedangkan dekat yang you tukar dari sistem linear equation tu, you dapat row 1, 5, 1 tu adalah kolom. 3, negatif 1, 3 adalah kolom 2 untuk A lah. Negatif 9, 3, 7 adalah kolom 3 untuk row A. So kat situ meaning dia interchange row kan. So dia akan jadi
A transpose. So selalu kan kita tulis bawah tu adalah matrix daripada soalan kan. Tapi kena tengok soalan tu A tu tak sama. Dia changing, dia punya column tu jadi row. So dia adalah A transpose. Okay, kena berhati-hatilah kalau sebiji dan tulis A lah ataupun matrix. Dalam soalan tu adalah matrix D ke matrix. Sebab ada dua matrix je kan, A dan B. Kalau sebiji dan tulis matrix tu. Okay, so this is A transpose. Untuk 151, 3 negatif 1, 3 negatif 9, 3, 7. That is A transpose. Jadi kita pun tulislah equation dia. A transpose ataupun nak pakai huruf lain kan. Sebab dekat sini dah ada huruf B kan. So ini tak boleh B lah sebab matrix dia tak sama. So kita letaklah huruf lain dia adalah C. Okay, so A transpose X equals to C. Okay, so soalan nak cari solve the linear equations. That means we want to solve the equation. So bila nak solve the equation, you kena darab dengan inverse matrix tu. Okay, tapi nak cari dengan inverse, sebab dah cari inverse, kita kena guna properties This is the properties inverse matrix. Okay, di mana adalah A transpose inverse. Ya Syarul? Sama dengan A inverse transpose. Kalau ada soalan, tuan angkat tangan. Okay, jadi dekat sini, dekat process of properties, tak ada. Okay, kalau dekat sini dia punya step adalah you darab both side tu dengan, sebab you nak matikan A transpose kan, so you akan darab dengan A transpose inverse lah. So A transpose inverse. Inverse dia lah kan. Tapi kena tahu properties ni. Satu madam tulis siap-siap. Okay, so dia adalah, so here will be A transpose inverse darab A transpose X equivalents to A transpose inverse tak cantik pula. A inverse times C. So samalah inverse matrix transpose darab dengan A transpose, ini akan jadi I. So X equals to A transpose inverse C. So ini akan jadi X lah sebab darab dengan identity kan. Okay, dekat proses ni lah yang kita akan tukar lah sebab kita nak guna pakai A inverse yang kita dah kira kat sini. Okay, so inilah kita gunakan properties dia. So A inverse, A transpose in bracket inverse samalah dengan A inverse U transpose. So ini kita tulis A inverse kat luar transpose. Mana inverse dulu baru transpose. Darab dengan C. Okay, so this is based on properties. Nak tukarlah daripada biru kepada ungu. Tak payah tulis. Okay. So bila dah dapat tu, kita pun masukkan kita punya X adalah, tadi adalah X, Y, Z. A inverse kita iaitu yang kita kira tadi in the second part. That is 1 over 16, 3 over 16, 0, 1 over 8. Negative 1 over 16, 3 over 16, negative 1 over 16, 0, 1 over 16. Okay, dengan matrix
C tadi kat atas 751. Okay, sebab A inverse tadi kita dah kira dekat second part. So masukkan. So ini pun sama. You multiply. So this row times with this column. Kita akan buatlah jalan kerja tu sebelum jawapan. 7/16 ataupun 7/16 1/16 kali 7 mana terus kita darab. Tambah 5/8 sebab 1/8 kali 5 tolak 1/16. Okey, bawah pun sama 21/16 tolak 5/16 tambah kosong. Okay, and then 0 plus 15/16 plus 1/16. Okay, you akan dapat nanti jawapan dia adalah 1, 1, 1. Okay, bila dapat jawapan solving linear equation, jangan biarlah jawapan tu kena ada conclusion. You state back the three variable x equals to 1, y equals to 1, z equals to 1. Okay, so that is the end of equations example untuk 2. Tiga-tiga kita dah jawab. Find AB, find A inverse, hence maknanya menggunakan pakai solve A inverse dalam part 2 tadi untuk solve the linear equation. Tapi ada penggunaan properties inverse matrix lah, because the matrix is not equivalent to A daripada soalan. Dia adalah A transpose kalau kita tengok row dan column dia. Okay, and then we goes to example 3. Okay, example 3. Bila dia bagi dalam bentuk solving problem equation, maksudnya dalam bentuk ayat, dan kita yang kena transfer ayat tu ataupun table kepada sistem linear equation. Sebelum-sebelum ni adalah sistem linear tu dah dibagi. Macam ni dah bagi. Okay, so a bit different lah bila soalan tu melibatkan problem solving. Ini yang dekat assignment you lah for question number 3 kan. Okay, so Ali, Bob and Rabi bought tickets for 3 separate performance. So ada 3 lah variable. The table below shows the number of ticket bought by each of them. So ada 3 orang, Ali, Bob dengan Rabi. Lepas tu kita ada concert, orchestra and opera. So this is your variable lah. So X, Y, Z. Then you add lah you punya table as total in ringgit Malaysia. Okay, since that dekat soalan nombor A dia akan bagi if the total cost for Ali was 122, so you pun letak 122 for Ali. For Bob is 87 ringgit. For Rabi is 146. So apa yang diberi ni you masuklah dalam table given. Kalau soalan tak bagi table, kita lah kena bina table tu lah daripada soalan yang panjang. Yang ni table dah bagi kan, just add the total up to the column, fourth column lah. Okay, and then represent this information in the form of 3 equation. So bila you nak represent, you kena state dulu. Kat assignment pun sama, you kena cerita lah. Memanglah you dah label ini adalah X, Y, Z kan, but you have to state. Let X be the price ticket ataupun price for concert ticket. Okay, macam mana you buat dekat sekolah, samalah. That's what you did in the solving problem for linear variable ni. So, orchestra ticket. Z adalah price for opera ticket. Okay, sebab dalam soalan dia tak cakap pun X, Y, Z tu dia dah let kan. Dia boleh ambil huruf lain kan. So you yang kena let kan. Tapi kalau dalam soalan dah ada dan tak perlulah. Kalau nak tulis pun tak ada masalah. Kalau dalam soalan dah ada, you nak tulis lagi sekali tak ada masalah. Tapi dalam soalan tak ada. So
penggunaan variable tu memanglah selalu kita guna X, Y, Z. Tapi ada je orang lain akan guna huruf lain. So you kena letkan. Okay, dah buat. You dah letkan, barulah you transfer the table in the system linear equation. So for example, Ali punya equation 2x plus orchestra is 1 lah. So equation dia 1 y lah, Okay, and then plus opera Z equals to 122. That is the first equation that you obtain to Ali. And then Bob, X, since 1 plus orchestra 1 also Y plus opera 1 also Z equals to 87. Okay, and then Ravi, 2x plus 2y plus Z equals to 146. Jadi kita dapatlah represent the information in the form of 3 equation with the letting unknown SYZ tu apa? Concert, orchestra and also opera. Okay, and then barulah kita selesaikan. Soalan B, dia tanya find the cost per ticket, that means the value XYZ lah. Soalan tanya untuk solve. Okay, the value of XYZ per ticket for each of the performance. So adalah kita kena transfer sistem linear equation ni pada metric forms. Itu yang kena buat lah. So kita transfer, kita ambil coefficient dia tadi 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 1. Daripada table pun sebenarnya boleh ambil kan, sama dia coefficient lah. Then X, Y, Z. Tapi you tak boleh jump maksudnya daripada table terus buat metric equation. Tak boleh lah, kena ada sistem linear equation. Sebab tu ada markah. Okay, ni sebab dia per part kan, soalan dia tanya satu-satu. So that is 122, 87, 146. Barulah kita labelkan dia. Ini X, ini matrix B. Lepas tu kita tengok matrix dia adalah tak ada matrix yang macam soalan tadi ada bagi matrix kan. So yang ni tak ada, so kita let lah matrix yang 211 ni adalah matrix A. Tadi diberi matrix tu. Dia tak boleh label A lah sebab tak sama kan. Dia row dengan column tak sama, so tu dia jadi A transpose. Yang ni tak ada, so kita let dia sebagai matrix A. Dan you akan dapat equation AX equals to B. So you punya purpose is to find the inverse lah so that you can solve the X. So sama, turunkan properties times with inverse A. So nanti lama-lama ni dah tahu identity. Okay, A inverse A X, A inverse B. Okay, so ini akan jadi I, X, A inverse B. So X equals to A inverse B. Okay, lepas tu kita perlu cari, ini hanya properties for system linear equation bukan properties of AB equals to KI. Jadi you tak boleh nak menggunakan properties tu untuk you turunkan. Still you kena cari the inverse matrix tu daripada adjoint matrix A ni. Jadi kena carilah sebab you nak selesaikan dalam X tu. So carilah A inverse 1 per determinant A adjoint A. Supaya you boleh ganti dekat A inverse ni darab dengan B. So cari dulu A inverse, iaitu cari determinant A. So contoh ambil row 1, first row is here. So 2, 1, 1, 2, 1 minus 1, 1, 1, 2, 1 plus 1, 1, 2, 1, 2. Okay, so you selesaikan. You will obtain negative 1. You kira row 2 pun you akan dapat negative 1. Okay, you boleh masuk data matrix ni untuk tekan determinant A dalam calculator. Tapi working kena tunjuk lah. Then cari adjoint A. Okay, adjoint A. C
C transpose tu. Okay, tambah 1211 tolak 1121 1122 2211 2211 tolak 2212. Okay, sama juga dekat row 3. 1 minus 2111 plus 2111. Okay, jadi you selesaikan, simplify you punya C transpose. You akan dapat 1 minus 2 1 minus 1 Okay, so you obtain negative 1, 1, 0, 1, 0, negative 1, 0, negative 2, 1 transpose. Nah, you transposekan dia punya matrix, you dapat negatif 1, 1, 0, 1, 0, negatif 2, 0, negatif 1, 1. Okay, dan masuk balik dalam equation A inverse lah. Okay, so A inverse 1 per dengan determinant tadi adalah negatif 1. So masukkan adjoint A adalah 1, negatif 1, 0. 1, negatif 1, 1, 0, 1, 0, negatif 2, 0, negatif 1, 1. Okay, ini guna formula tadi. Sebab dah cari determinant dan adjoint A. Okay, jadi disebabkan determinant dia 1, dia tak ada efek nilai. Cuma sign dia berubah lah sebab determinant dia negatif kan. So 1, negative 1, 0, negative 1, 0, 2, 0, 1, negative 1. So you dah dapat A inverse. So dah dapat A inverse, dah boleh masuk dalam equation X equals to A inverse B. So, tambah kat situ. X A inverse B. So, kita selesaikan, kita masukkan X, Y, Z. Kita punya X. A inverse kita daripada kita cari dekat 1 over determinant darab adjoint. So 1, negative 1, 0, negative 1, 0, 2, 0, 1, negative 1. Kita darab dengan matrix B kita iaitu 1, 2, 2 daripada equation matrix tadi 1, 4, 6. So ini pun sama, row times column. Okay, so tulis 122 tolak 87 tambah 0, negatif 122 tambah 0 tambah 146, 0 tambah 174 tolak 146. Okay, so you akan dapat 35, 24 bila you calculate and 28. Okay, dan sampai penghujung, cuma tak boleh berhenti kat situ. You kena conclude that X is 35 with the unit lah, since that this is solving problem equation yang ada price kan, ringgit Malaysia. Macam tadi nombor saja. So Y 24 ringgit and Z 28 ringgit. Kalau tak ada, you tak ada markup untuk final answer lah. Sebab you berhenti sampai matrix sahaja. Walaupun you dah selesai tapi tak habis tulis. Okay. Sebab dia nak cost tu means in ringgit Malaysia and variable tu kena nyatakan. Kalau tak nak nyatakan dalam bentuk macam biru ni, then tulislah dalam bentuk ayat. Ada pelajar dia tulis dalam bentuk ayat. Okay, or you can put the price, nak bagi dalam bentuk ayat kan, the price for ticket
Oh, concert ticket, sorry. Dia detail lagi. Tapi sebab dia dah let tadi kat atas, dia tak perlu detail kat bawah dah. So you just put in terms of unit. Tapi kalau you nak tulis pun boleh, tak ada masalah. Setiket is dia bagi dalam bentuk ayat lah, RM35. The price, cuma ni dalam bentuk tulisan lah, tu bezanya. Orchestral. Betul tak je? Orchestral. Is RM24. The price for opera ticket is RM28. Tu je, dalam bentuk ayat. Tapi tak wajib lah, as long as you dah conclude tadi XYZ tu dalam bentuk unit yang dalam biru ni lah. Yang ungu tu optional. Nak tulis boleh, tak tulis pun tak apa. Yang penting yang biru tu dah ada with unit sebab kita dah let tadi dekat soalan asal apa tu X, apa tu Y, price kan. Price for concert, orchestra and opera. So itulah penyelesaian untuk B. Lebih panjang sikit dah kan sebab dia kena transfer jadi metric equation, turunkan properties dia. Ni lah turunkan properties dia. Dapat X equals to A inverse B. So kaedah A inverse tu kena pakai adjoint lah sebab matrix dia tak ada melibatkan property A, B, K, I kan. So carilah adjoint dan determinant. Dah dapat. Lepas tu masukkan balik dalam A inverse punya formula. Dapat A inverse barulah masuk dalam equation X equals to A inverse times B. Dan selesaikan. Okay. And then kita tengok pada soalan C. Ada sikit lagi iaitu determine how much, ada sikit untuk soalan 3 lah belum habis. Determine how much it will cost Hasan. So maksudnya berapa yang Hasan perlu bayar to purchase 2 concert. Ni concert X lah. 1 orchestra Y and 3 opera. Opera is Z. So you pun tulis equation dia 2X ya, ada soalan. Kalau tak tulis price, maksudnya def ini maksudnya you tak tulis kat mana, which part. Yang ungu ni tak apa, optional. You berhenti sampai yang warna biru. Sebab you dah let kan tadi dekat awal. Yang ni kena. Yang warna hijau ni wajib tulis. Dalam assignment pun sama. Letting in the first place. Yang belakang ni kalau berhenti sampai warna biru with the unit unit tu mesti tulis. Then okay. Yang ungu ni optional. Faham? Tu yang soalan kawan you tanya. Syarul ada soalan? Syarul angkat tangan tu. Bina dah jawab balik soalan Daphne Kalau tak tulis price for boleh ke Madam terus tulis concert ke? Okay. Boleh Shim. No worries. Sharing device noted. Okay, boleh faham Kena tulislah price tu apa. Price tu concert, orchestra dan opera dari awal. Dekat akhir tak tulis tak apa. Okay. Sebab that is what you did in sekolah kan. Sekolah pun cikgu you pesan. Kalau you tak nak tulis banyak-banyak dekat belakang, maksudnya at the end of the solution, macam mana ungu ni, so starting tu you tulis letting tu. Jadi dekat akhir you berhenti sampai warna biru. Jadi yang ungu ni optional lah. Okay, kalau ungu ni selalunya pelajar yang tak tulis letting kat awal ni. Dia kena tulis lah kat belakang tu apa. Tu je. Satu dia optional ungu tu kalau you dah tulis yang warna hijau tadi di awal penceritaan solving system linear equation. Okay, so kita tengok pada soalan C. Tadi 2X tambah Y tambah Z. Sama dengan yang itu yang nak carilah. Sama dengan tak bawah pun tak apa. Iaitu cos Hasan. So kita dah tahu nilai X, Y, Z tadi. Kita dah selesaikan. We already solve in B. Kita dapat 35, 24, 28. Kita hanya perlu masukkan sahaja.
Jadi pendek lah. Okay, 2 times 35 plus 24. Y tu terus 24. Ni 3Z Opera 3Z. 3Z 3. 3 darab 28. So kita pun tekanlah kalkulator. Then we can get the value as 178. Tapi kena tahu cost tu is in ringgit Malaysia. So you put RM. Okay. Untuk ada pelajar dia rajin sebab ni adalah solving problem kan. So dia pun tulis Hasan need to pay 178 for the ticket. Maksudnya sebab soalan tu adalah solving problem, dia pun jawab dalam ayat. Tapi kalau you stop in the ungu punya warna, you put the unit pun okay because you dah menjawab cost Hasan that is 2x plus y plus 3z. Okay. So dia tulis dalam tu ayat lah. Okay, so that is the end of chapter 3. So that means kita dah habis solving system linear equation. Yang soalan akhir ni lah yang akan menyerupai jugalah. Bukannya lah menyerupai tapi the concept is there if you see in the assignment punya individual. Untuk soalan 3 kan. So dia bagi solving problem dan dia suruh selesaikan. Per part lah kat situ. So kena baca soalan tu dengan teliti. Sebab tu 3 soalan matrix. Okay, so pergi pada first part of chapter 4. Okay, kita tengok dulu learning outcome Topik 4. Kita ada 2 je subtopik. Tapi hari ni kita pergi part 1 4.1. So esok baru pergi part 2 4.1. Nanti lepas cuti barulah pergi 4.2 part 2. Yang kita akan pakai graph lah basically. Okay, dekat lecture pun kita boleh pakai graph. Nanti dekat tutor kita pakai graph sebenar lah. Okay, so 4.1 dia punya learning outcome adalah tajuk ni dia tak banyak. Dia bukan benda baru lah. It's not new as matrix sebab you dah belajar kat sekolah. Walaupun tajuk dia tu dekat mat, tapi sebenarnya dekat maths pun you ada belajar ketaksamaan linear. You buat punya equation, you lorek atas, you lorek bawah, greater or lesser. So sama. Dia ada foundation tu dekat maths. Okay, so linear programming, first learning outcome ni adalah system of linear inequalities. So represent the system of linear inequalities graphically. Okay, masa chapter 2 you belajar macam mana nak solving linear equality tu kan. Ini kita nak represent dia sebagai graph dalam graph. Then identify the feasible region. Kita akan pergi pada A dan B lah hari ni. And then determine the system of linear inequalities defined by feasible region. Kan selalu dalam topik tingkatan 5, you kena represent dia sebagai graphically then cari dia punya feasible region. Sama ada open atau close. Ataupun dia bagi graph siap-siap untuk kertas 2 kan selalunya. You kena determine dia punya ketaksamaan yang ada. Tu kertas 2 mat lah. Tu untuk learning outcome C. Jadi benda tu pun ada belajar dekat mathematics. So kita pergi pada 4.1. System of linear inequalities. So linear inequalities is a linear equality obtained from the linear equation. So memang kita akan pakai sistem linear equation lah, itu straight line. Okay, konsep straight line. Okay, by replacing the equal sign tu dengan inequality such that greater equals to, lesser equals to. So you tahu you punya straight line adalah y equals to mx plus c, betul? Ini adalah straight line. Ingat lagi kan? Straight line topik tingkatan 4. Satu you belajar straight line dulu, baru you belajar topik ketaksamaan linear tu dalam tingkatan 5. mx plus c. Ini samalah, ni cuma di dalam general form. Jadi kena tahu M tu adalah gradient. C tu adalah y-intercept. Okay, y-intercept ataupun pintasan y. Okay, so dia akan replace equation equal sign tu dengan greater, lesser ataupun greater equals to, lesser equals to. Inilah 4 simbol ni. Okay, jadi 4 simbol tu dia akan replace
Meaning dia more than or equals to, less than or equals to. Nampak dia replace kan? Okay, so itu konsep untuk inequality. Kita tengok pada sistem linear of inequality. Okay, system of linear inequality. The system of linear inequality is formed by two or more linear inequalities of the same variable. Macam ni lah. You ada 4 equation. Ini asalnya equation dia adalah y equals to x plus 1. Ini equation adalah kalau you change nak nampakkan dalam bentuk mx plus c, dia akan jadi negatif 2x tambah 6. You pindahlah 2x tu ke kiri. Okay, ini sebenarnya kalau x sama dengan kosong tu, x sama dengan kosong dengan y sama dengan kosong ni sebenarnya exist. Okay, exist you. Kalau x sama dengan kosong tu sebenarnya adalah untuk you punya y exist. Kalau y equals to kosong tu adalah x exist. Sebab dia betul-betul berada pada exist kan. Okay, so kita ada 2 jenis. Ni pun dah tahu juga dekat form 5 dan juga dekat MAT lah, iaitu solid line dan broken line. Sebenarnya broken line ni dia transfer tau. Sepatutnya kalau you jumpa dekat matematik is dash line kan. Mana ada line patah. Dash line. Tapi tak apalah. Meaning dia sama. Cuma nama lain dia dash line. Maksudnya garis putus. Oh, kalau solid line. Kalau solid. Okay, solid line. Dia adalah khas untuk greater than dengan lesser than. Itu solid line. Kalau dash line. Dia tak ada equivalent lah. Kan ingat lagi. Ni. Dia tak ada less. Dia tak ada equivalent lah. Tu dash line. Okay, so kita tengok pada example. So kalau kat sini kita tengok dia untuk dash line lah. Dash ataupun broken line. Sebab dia garis putus-putus. Sebab tengok kat sini adalah tak ada sama dengan kan. Ni adalah greater maksudnya low rate A atas garisan tu lah. Okay, ni adalah untuk solid line. So solid line dia ada simbol equivalent kan. So ini pun sama, dia lebih besar so dia akan low rate atas lah, greater than. Okay, so kita pergi pada next. Bila kita low rate dalam matematik, kalau form 5, kita akan ada visible dengan open region. Tapi kalau at MAT, selalunya kita punya region tu tertangkuk kan. Apa yang ambil MAT lah untuk linear programming section C. Tapi untuk matrix kita ada 2 jenis. Samalah, close dengan open region. Close maksudnya tertangkuk. Macam ni lah. Tertangkuk. Macam tertutup lah kan. Itu close region. Close region is the satisfy you punya system linear equality. Itu adalah visible region ataupun kawasan berlori. You pun tulis R kan dalam MAT. Kalau dalam MAT section 2 tu ataupun section kertas 2 you hanya warnakan saja kan. Lagi satu open region. Yang ni terbuka lah, dia tak tertutup. So kita ada 2 jenis. Closed region, open region. Okay, so kita pergi summarize dulu sebelum kita buat yang example. Ni Madam ambil. So summarize dia macam mana kita nak represent. Kita ingat balik masa dekat form 5 maths untuk kotak samaan dengan MAT lah. Dua-dua sama. So step dia adalah you make sure that you punya ketak samaan tu arrange positive y to the left side. Contoh nanti pergi kat example. You ada dapat macam ni. So yang ini you tak boleh sebab equation straight line y tu mesti positif, betul tak? So kita kena refer balik pada equation straight line kita. Sebab itulah y tu kena positif. Jadi nanti kena ubah lah. Tu nanti kita tengok pada example. Satu first step is to arrange positive y to the left side. Yang pertama. And find the intercept. So samalah sebab kita merujuk pada straight line kan. Y mx plus c. So bila kita nak wujudkan straight line tu, kita mesti ada y intercept dan juga x intercept. Ni lah. Find the intercept first. Lepas tu barulah sketch the graph. Sketch the graph tu kita akan berdasarkan y and x intercept.
Dan kita tahu kalau gradient dia positif, kita naik tangga kan. Gradient positif is this one. Kalau negative gradient is turun bawah. So, kita relate lah since that straight line kan. Lepas tu barulah kita determine the feasible region daripada equation tu. Kalau dia besar, dia above lah. Dia above ataupun dia right side. Tengoklah pada kedudukan straight line tu. Ni besar. Kalau kecil dia below the line ataupun the left side. Ni lah. Contoh-contoh dia adalah macam ni. Contoh kalau dia garis dia baring kan, adalah garis Y kan. So kalau lebih besar atas lah. Atas above the line. Below is below the line. Lebih kecil. Kalau garisan dia berdiri iaitu X lah. Garisan X. Kalau above tu kita tak panggil above lah. Kita panggil right kan. Kalau dia lebih besar right side. Lebih kecil left side. Kalau garisan dia ni, kalau garisan positive gradient ni, naik atas above the line is greater than. Nombor 3 lah. Lesser is lesser than. Ni untuk solid line Sama juga untuk kalau negative gradient. So above the line is greater than. Below the line is lesser or equals to. Ini untuk solid line. Sama juga untuk dash line. Putus-putus. Above adalah greater, lesser kat bawah. Ni pun samalah. Konsep dia sama. Cuma garis dia adalah putus-putus. Ni tak ada dalam nota, ada tambah. Nanti boleh rujuk kat GC. Okay, so kita pergi pada example. Kita tengok soalan nombor 1. Dia bagi you 4 equation of inequalities. So dia cakap represent the system of linear inequalities graphically. Ini kita tak pakai kertas graph macam mana kita buat dekat matematik kertas 2. Kita sketch the graph. Tapi bila nanti nak solve tu baru kita guna kertas graph. Itu AM015 lah dalam matrik. So ini kita just sketch. So apa yang perlu kita buat adalah yang pertama, kita transfer dulu Y untuk Y lesser than X plus 1. Transfer dia straight line. So kita dah ada straight line equation. Kita pun buat table. Cikgu rasa kat sekolah cikgu pun ajar buat table kan untuk maths lah. I think AM0 pun the same thing. So that you got 2 value of intercept. Okay, satu adalah table ni adalah merujuk kepada intercept. So bila X kosong adalah Y intercept kan. So kosong Y1 lah. Kalau Y kosong maknanya cari X intercept. So ni kosong. Jadi Y maksudnya 0 equals to X plus 1. So nanti X equals to negative 1. Itu Y intercept. Okay, cikgu Yu pun ada ajar guna calculator, betul tak? Untuk cari nilai. Kita pergi kejap. Calculator. Okay, contoh you masukkan equation tadi ni just nak remind. Kalau cikgu kat sekolah ajar lah. Kalau tak ajar tak apa, nanti kat kelas bila dah kat soalan tutur ni nanti Meda akan ajar tekan. So kat sini just secara online lah. So masukkan dulu equation you X plus 1 kan. So tekan alpha, tekan X. Sebab warna pink tu adalah alpha kan. So plus 1. Kita tekan calculate. So dia akan tanya. Tekan dulu. Dia calculate Sini tak boleh tekan calculate ke? Sekejap macam. Tekan tadi mana tadi? X plus 1. Tekan shift, tekan calculate. Tak boleh lah keluar dekat digital ni. X plus 1. Kalau you tekan dekat you punya calculator, dia akan tekan solve for X. I think this one tekan alpha, tekan calculate. Tekan alpha, tekan calculate. Tak boleh juga. Okay, kita tekan kat sini. Bagi lagi satu calculator.
ataupun emulator sekejap. Okey, tekan ni dulu lah. Okey, contoh tadi alpha x plus 1. Lepas tu tekan shift, tekan calculate. Dia akan keluar x nak apa kan. Tadi calculator tadi tu dia tak keluar pula. Okay, so x nak berapa, so masuklah tadi kosong kan, x kosong. X kosong dah sama dengan. Kalau you tekan kat calculator you akan dapat masuk x kosong. Kenapalah digital ni tak memberi kerjasama. Dia akan dapat x negatif 1, betul tak? Betul madam. Kan? So digital ni ada juga keburukan dia. Sebab dia tak pernah tekan digital untuk yang function tu. So samalah kan? So itulah jawapan dia. Tapi kalau tak nak tekan calculator pun tak apa sebenarnya. Sebab you boleh tengok kalau kosong tu maknanya you hilangkan ni, dapatlah 1. Itu contoh dia. Kalau tak nak tekan lah. Tak semestinya kena tekan kan. Sebab ni simple kan dia punya straight line. Kalau tak simple nak tekan boleh, tak tekan pun tak apa. Itu dekat sekolah selalu cikgu you pesan. Jadi dapatlah negatif 1 y kosong. Kalau tak find the intercept je masukkan. So dah dapat. Lepas tu kita masuk pula untuk yang equation kedua. Kita berhenti kat example ni je just nak tunjuk. Okay, so 2x tambah 3y lesser than 6. So you jadikan dia tajuk 3y, ni pindah jadi 2x tambah 6. Lepas tu you tukar dia jadi equation. Jadi you nampak lah 3y sama dengan negatif 2x tambah 6. Ni mana buat satu-satu kalau dah faham you boleh jump lah step tu. So bawa lah sebab nak y kan mx plus c, so negatif 2/3 supaya you boleh nampak dia punya intercept. Bahagilah 6 bagi 3, 2. Lepas tu you pun buat table. Okay, x kosong maknanya 2 lah untuk you punya intercept. Satu tak buat pakai calculator pun tak apa. Kalau you turun habis lah you punya equation y. Lepas tu masukkan y kosong maknanya sini kosong. So nanti 2/3x sama dengan 2 lah kan. So 2 akan darab dengan, 2 akan bahagi dengan 2/3. So nanti akan dapat 3. Okay, so 2 ni lah equation ni. Yang ini adalah axis kan. Ini kalau you tahu ni adalah y axis, x axis. So 2 table je lah kita perlu buat. So, kalau yang ni nak tulis, boleh tulis. Ini adalah y axis. Ini adalah x axis. Okay, sebab persamaan dia adalah x equals to 0. Ini y equals to 0. Okay. Lepas tu kita buatlah graf dia, sketching lah. By sketching, kita ada y, buruk sikit dia punya ni. Apa, sketching je sebab dia, tapi pakailah pembarisan kalau dalam latihan. Sebab ini just you sketch saja. Okay, jadi dah label yx. Lepas tu kita ambil yang pertama, kita ada 0, 1. So 0, 1 is here lah. And then negative 1, 0. So here lah. Okay, dan garis dia kat sini adalah, this one is dash line. Jadi jangan semua buat solid line. Ini adalah solid line. So kita pun buat, ambillah pembaris tu, putus-putuskan. Kan? Lepas tu label. So label, nak label as equation lah. Kita ambil equation y equals to x plus c. Kita jangan label buat dengan equalities. Equalities tu kita lorek. Nak lorek atas ke lorek bawah. Okay, lepas tu kita ambil satu lagi equation. Iaitu ni lah. So 02 dengan 30. So 02 atas ni lah, ni 2, 30. Ni 30. So ambil pembaris, gegar pula. Sekejap ya. Ambil pembaris dan
kan. Pembaris Madam tak pakai pembaris ni. So you pun labelkan. Okay, so dapatlah straight line kat situ dengan menggunakan pembaris lah because garis lurus kan. So dapat 2, 3 dah sebab 2 je equation kan. Yang lagi 2 tu adalah axis. So kita pun buatlah axis sini. Y kosong, X kosong. Kalau dah tahu tak payah label pun tak apa. Ni tadi label as 3Y negatif 2X tambah 6. Kita ambil yang tanpa kita bawa turun dia punya 3. Senang nak tulis lah. Okay, lepas tu kita pun lorek. Okay, untuk garisan putus-putus ni sebab dia lesser kan, jadi dia adalah below the line. Ni lah. Lepas tu untuk 2X tambah 3Y dia pun dekat bawah sebab dia lesser, so below the line juga. So below the line ni lah. Below the line. Panah-panah. Lepas tu axis tu untuk Y axis X equals to 0 sebab dia greater than, so dia ke kanan lah, so dia right side. Kan, atas nak tulis pun tak apa, tak tulis pun tak apa. Lepas tu untuk Y kosong greater than, so above the X axis, so atas. So dekat situ you nampak mana yang arrow ke sekali, maksudnya intersection lah. Sini tak lah kan, sini pun tak, sini pun tak, sini pun tak. So jawapan dia punya shading region tu adalah di sini. Jadi arrow tu membantu you lah actually. That is your region. So you pun label as R. Tulislah R. Ataupun tulis pakai nombor. You label as R. Jadi you dapatlah full mark. So benda ni you ada buat dekat matematik kertas 2, betul? Sketching the graph. And then dia bagi graph, you tulis graph tu kan, antara 2 lah. Tapi ada belajar juga dekat matematik kertas. Matematik in form 5 untuk kertas 2 lah. Basically, kertas 2 tu dengan kertas 1. Tapi kertas 1 selalunya ABCD. Tapi ni ada belajar kat matematik. Yang buat kat graph tu yang kertas AdMat for additional mathematics. Tapi pengetahuan tu ada dekat matematik. So far okay kan? So Madam berhenti kat situ. Kita akan sambung esok untuk example seterusnya bila melibatkan Y tu negatif. Kan dia kata tadi pesanan dia Y tu mesti positif sebab Y MX plus C kan. Ni Y dia masih positif lah. Okay, so Madam berhenti kat situ dan kita akan sambung esok untuk 4.1 part 2. Thank you, Madam. Alright, boleh left. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Mana tadi? Mana aku? Thank you, Madam. Thank you, Madam. Alright. Thank you, Madam. Alright, welcome. Start recording. Thank you, Madam. Alright, welcome.